Hai, assalamualaikum semua. Okey. Hari ni Harun Sakin nak buat video pasal kira macam postmortem lah. Postmortem lepas pergi Norton Ultralight Angler Noir. Okey, dekat apa kolam cakap cendol, dekat kolam muda tu. Okey, hari tu Kanichening ada bagi talk. Dia ada emphasize about these four things. First is pasal reel. Okay, pasal reel yang sesuai lah, nak guna apa semua kan. And then yang second pasal rod apa yang sesuai. And then dia ada bagi tahu juga pasal rod yang macam mana cara kita nak guna rod tu. Ha, kadang kita main tarik macam tu je kan, tapi dia kat situ, kat klinik tu, dia ajar macam mana rod kita nak bending apa semua kan. Yang betul lah, sebetulnya yang apa orang kata paling sesuai kat situ. Okay, ada page dekat Facebook, so semua orang dah tahu lah pasal Ultralight Angler ni, tali 6 pound ke bawah apa semua kan. So umum mengetahui lah kan, pergi kat situ ke macam nak revise sikit lah. Okay, lepas tu yang dia paling tekankan adalah kita punya fishing ethic. Kita punya fishing ethic kat situ. Okay, kalau kita nak catch and release ikan tu, kita contoh lah, kalau macam apa, ikan besar, so kita kena hold ikan tu elok-elok, macam kita lip grip mulut dia dan kita tampung dengan tangan sebelah. Okay, jangan angkat macam tu, beban hold ikan tu dekat mulut tu. So kat situ ikan tu boleh, rahang dia boleh patah. So bila rahang dia boleh patah, maybe eventually ikan tu akan mati. Lagi satu, kita kena tahu bahawa ultralight ni dia bukannya target spesies-spesies ikan yang besar. Ultralight ni dia target ikan yang kecil-kecil je. Ikan yang bawah saiz-saiz kilo macam tu, sebab rod dia pun halus apa semua kan. Tapi kat situ Kanichen ni cakap, kalau korang nak sesekali nak try lah, nak cabar diri korang, nak main ikan yang besar-besar, big game ke apa ke, macam tenggiri ke, layaran ke, kertang ke, kerapu apa semua tu, ikut suka lah korang. Tapi the main thing is, kalau guna set ultralight ni, dia memang untuk ikan yang kecil saja. So ada empat perkara kat sini kan. Yang first, reel, pasal rod, pasal mainline, dan kita punya fishing ethic lah. Kat sini fishing ethic ni paling penting sekali lah untuk kepada semua-semua angler. Kita harus ada this kind of fishing ethic. Macam ada common sense lah dekat ikan tu kan. Ke macam cara kita pegang hold ikan tu, lepas tu cara kita layan ikan tu macam mana. Then kalau korang nak tahu daripada daripada Kanichenik hari tu, dia ada mention, kalau boleh kita hold ikan tu dalam air. Bukan apa, sebab kadang bakteria yang ada kat tangan kita ni, bila kita pegang ikan tu kan, so nanti contoh kalau kulit dia terkeluar, sisik dia terkeluar ke apa kan, so bakteria kat tangan kita ni boleh transfer dekat ikan tu, dan eventually member-member dia akan pulaukan dia. Dia adalah sebab sains, daripada segi sains sikit kan. Macam dia ke daripada Harun sakit. Okay, ingat lah, dia ada four things ni. Kalau korang yang tak pergi NUA hari tu, ni Arwan sikit ada cakap sikit lah pasal event NUA tempoh hari. So yang first adalah pasal rod, dia ada terangkan macam mana kita nak menggunakan rod tu, nak bend ke apa ke, nak sentak macam mana, nak tarik macam mana kan. And then second pasal reel, reel apa yang sesuai. Takkan reel yang, nak guna reel yang 6-5, size 6-5,000 macam tu kan. And then yang ketiga adalah tali, pasal tali. And then dia ada seorang brother tu, dia ada tanya juga pasal Kanichen, tali leader apa yang paling sesuai kan. So Kanichen sendiri cakap, kan kita maximize 6 lb. So dia, Kanichen ni mencadangkan tali yang
digunakan adalah dua kali ganda daripada tali yang mainline tu. Contoh kalau mainline 6 lb, dia punya apa, dia punya shock leader tu adalah 12 lb, dua kali ganda daripada situ kan. Itu adalah cadangan dia lah. Okey, dan keempat sekali adalah fishing etik. Fishing etik yang perlu ada dalam setiap diri, dalam setiap pemancing. Fishing etik ni lah yang paling penting untuk kita menjaga kelestarian ikan kita, untuk kita menjaga kelangsungan hidup ikan tu, untuk potensi dia hidup lepas kita catch and release dia. Macam tu lah. Alright, so jom layan video orang sakit kat sana. Assalamualaikum. Salam. Oh, pernah jumpa lah ni. Hari tu. Betul lah. Dengan chair itu dekat Norton Pro. Iya. Yeah. Assalamualaikum. Datang ni simpan kat sana orang belau. Assalamualaikum. Hey, first jumpa. Meet up. First meet up. Oh, ni. Gathering. Nanti jumpa kat depan tadi. Oh, jumpa kat simpang tadi. Awai mai. Tidur sini ya. Ya. Bola sini kita nak masuk ni. Sifu Naim Kuzes. Ya. Yang tu tadi Nabilo Marcelo. Orang sakit. Jambang angler. Jambang angler. Jambang kena kui. Sama gambler dengan aku lah okay. Aku pakai jaket mah. Ha. Atuk tempo eh. Ya ni. Salam caster. Salam caster. Okey. Salam caster. Okay. Subscribe. Okay, so sekarang kita dah sampai dekat kolam Siakat Cendoi. Hari ni ada event Noir Norton Ultralight Angler. Okay, so tadi dah daftar. Goodies dia dapat baju, lepas tu dapat stiker. Okay, dapat dapat bulu. Okey, dapat bulu. Tu. Ni Huzairi Works. Apa se? Lepas tu dengan lagi satu, ni soft plastic. Okey. So hari ni tak tahu lah, ramai juga. Dia orang target 80 orang. So kita tengok dulu channel nanti. Tengok macam dah ramai. Jom. Sifu kita. Sifu UL. Akhirnya dia sampai ni. Akhirnya. Lap sikit tu, less tu. Lap sikit. Tu so dia. Ini masalah. Ini masalah. Update sikit. Jom stay. Allah Akbar.
laju lah. Shimano DC. Shimano DC. Saya sarankan Shimano clock machine Sahara DC. Sahara dia tak ada DC, tengok dia dah jadi bird nest. Tengok dia dah DC. Aduh. Ini bermakna kita telah menggunakan aku, tali yang berkurang. Aku jangan tanya, aku kumpau lagi. Ni tengok eh, bihun sup. Bihun sup. Tali keluar lebih. Video ikan tak ada lagi. Aku tak ada lagi. Oi, semua video tak ada ikan ni. Aku tak ada lain tak ada. Nabilo lagi tak ada. Nabilo tak ada kok. Okey, kita pun masa dah tamat. Sekarang ni sama dengan Sifu Syarul Rizwan ataupun Yop Ghost Fishing kat YouTube. Ya. Yeah. So kita ramai-ramai kumpau. Nabilo kumpau, Naim kumpau, Jambang. Kes kumpau lah. Yop strike awal. Apa yang siapa? Salam ah, salam Kester tak tahu dapat ke tak? Salam Kester ada ke? Ada. Ha. Macam mana kita? Ha, kumpa udara. Kumpa udara. Angin torek. Angin torek. Tahniah semua. Bukan senang kita nak berkumpul sama, betul? Betul. Bukan senang kita nak bersama-sama, betul? Betul. Bukan senang kita nak... Kilo termakan tu. Tu dah lepas makan pun semua, mai kat kolam ni. Kau nak boleh sekok dah. Tak boleh kumpau. Tak boleh kumpau. So kita baliklah. Jam pun kat kuih 2. Balik. Balik lah. Tak mau mengelak kumpau apa kan? Mengelak kumpau. Tak apalah. Dapat jabutan tadi. Dapat? Jadi. Tak kumpau lah. Tak kumpau. Jumpa lagi. Okay. Buat kena balik dengan kapal ni? Saya nak aitor. Dia kumpau. Naik motor. Kumpau. Naik kena. Okay. Buat kena. Haa. Naik kena. Jom. Bye. Jumpa lagi. Bye. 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 Arwah sakit. Cakap sakit. Wah, arwah sakit eh? Haa. Arwah sakit. Bila nak balik tau. Sepok lagi tau. Jom. Jom. Jumpa lagi. Alright. Belajar kat Johor. Ha? Belajar kat Johor. Belajar buat video kat Johor kan? Ha. Ambil kat blog tempat Jepun. Hai, jumpa. Hai, tu jumpa kat Johor itu. Ah, jumpa kat Johor lagi. Okey. Hati-hati eh. Okey. Nasi banyak, nasi banyak datang. Jom jambang. Dengan jenggu. Alright, jenggu. Lau mi udang tu. Jumpa lagi. Hai, sama-sama. Hati-hati eh. Assalamualaikum.